Sini tuh. Mana kakaknya, Dek? Mana kakak? Oh, kakakmu? Mana kakak? Untut, Je. Untut, Dek. Enggak. Orang ngentut tadi. Aduh. Iya, enggak. Minum. Anak papa minum. Anak papa minum. Malu. Jangan tarik-tarik, oke? Oke? Jangan tarik-tarik, oke? Hop. Ikut kamera. Ke kantor. Ikut kamera ya. Ikut papinya ke kantor. Dor. Dadah. Mami aja, dadah semuanya.